Hello, hi. Dalam video pada kali ini, saya akan menerangkan apa yang anda perlu tahu mengenai Section B. Okay, ini adalah untuk peperiksaan pembantu pertahanan awam grade KP19 untuk ambilan jabatan sukarelawan Malaysia ataupun rela. Okay, exam ini akan diadakan pada 10 hari bulan November tahun 2020 ini. Okay, seperti biasa, saya ada anda bersama saya, Megat Syafrizal daripada Tips Kejaya. Okay, saya dah sudah membantu ramai calon-calon exam SPA untuk membuat persiapan exam mereka dengan lebih baik. Kepakaran saya adalah untuk membantu calon-calon exam SPA untuk tahu mengenai setiap section dalam exam yang bakal diadakan oleh pihak Suruhanjaya Perkhidmatan Awam ataupun pihak SPA. Sedang membantu ramai calon-calon untuk lebih faham dan lebih clear mengenai setiap format soalan exam yang biasa ditanya dalam exam. Okey, sebelum saya teruskan, jom lihat video ini. Hello, hi, ya. Terima kasih kerana anda masih lagi berminat untuk mengetahui sejarah lebih lanjut mengenai Section B untuk peperiksaan pembantu pertahanan awam grade KP19. Tanpa melengahkan masa, jom kita teruskan. Okay, seperti biasa, saya explain terlebih dahulu mengenai format exam. Okay, untuk mengetahui anda, exam ini akan diadakan pada 10 hari bulan November tahun 2020 bermula jam 10 pagi hingga 11 pagi. Dia akan ada dua section, iaitu section A, raya menyelesaikan masalah. Anda ada bermasa selama 25 minit untuk menjawab 20 soalan. Dan section B, kefahaman bahasa Inggeris, di mana anda ada beri masa selama 20 minit untuk menjawab 20 soalan. Dalam video pada kali ini, saya hanya menerangkan mengenai section B sahaja. Okey, untuk section A, saya sudah keluarkan video mengenai Section A ini. Kalau anda belum lagi menonton mengenai Section A, anda boleh lihat link yang saya tinggalkan di ruangan description. Okey, bagi anda yang masih lagi belum subscribe ke channel ini, anda boleh klik butang subscribe yang ada di bawah untuk anda dapat mengetahui setiap format ataupun setiap exam yang akan diadakan oleh pihak SPA. Alright, saya teruskan mengenai Section B. Okay, kalau dalam video lepas mengenai Section A, Section A ada 4 pecahan utama. Alright, tapi untuk Section B ni, dia ada 2 pecahan utama. So, maksudnya, daripada 20 soalan ini, dia terpecah kepada 2 pecahan utama. Okay, apa pecahan utama itu? Okay, sini. Ketua pecahan pertama ialah mengenai pengertian ataupun kefahaman esei bahasa Inggeris. Okey, dalam pecahan ini, anda akan diberi satu teks ataupun satu artikel pendek di mana anda akan diberi 5 hingga 10 soalan berdasarkan kepada artikel yang diberikan tersebut. Okey, ini adalah contoh untuk soalan pecahan pertama. Kalau anda lihat di sini, anda ada satu teks antara 3 hingga 4 paragraf ataupun 3 hingga 4 perenggan, dan anda akan ditanya soalan 5 hingga 10 berdasarkan teks yang diberikan. Okey, untuk pecahan pertama ini, untuk lepasi pecahan pertama ini, saya nasihatkan anda supaya baca soalan terlebih dahulu sebelum anda baca teks. Kerana bila anda dah baca soalan, so dalam fikiran anda, dalam mind anda, anda dah dapat rough idea, the basic idea mengenai apa jawapan yang anda perlu cari apabila anda baca teks selepas anda baca soalan nanti. Okay, sekarang anda boleh faham mengenai pecahan pertama ini. Okey, kemudian untuk pecahan kedua,
Yang kedua adalah berbentuk tata bahasa ataupun grammar bahasa Inggeris. Anda akan diuji mengenai noun, pronoun, adjective, verb, adverb, conjunction, interjection, preposition dan sebagainya. Untuk pecahan kedua ini mungkin tidak akan memberi sebarang masalah kepada anda yang biasa menggunakan bahasa Inggeris sama ada di rumah ataupun di tempat kerja ataupun mungkin anda biasa membaca artikel-artikel ataupun novel dalam bahasa Inggeris. So saya rasa untuk pecahan kedua ini tidak akan memberi banyak masalah kepada anda. Okey, saya harap anda dapat faham mengenai dua pecahan yang ada di dalam session B ini. Okey, saya ulang semula. Pecahan pertama adalah pengertian ataupun kefahaman bahasa Inggeris di mana anda akan diberi satu teks dan anda akan diuji sebanyak 5 hingga 10 soalan berdasarkan kepada teks tersebut. Kemudian untuk pecahan kedua adalah soalan grammar bahasa Inggeris mana akan anda akan diuji beberapa tata bahasa asas mengenai bahasa Inggeris. Okey. Ya, okey, ini adalah merupakan antara topik yang biasa ditanya ataupun yang sentiasa ditanya dalam exam. Okey, anda perlu tahu mengenai pronoun, noun, verb dan adjective. Okey, ini adalah merupakan antara empat topik yang biasa ditanya dalam exam ataupun biasa ditanya dalam session B ini. Okay. Saya harap anda dapat faham mengenai session B ini. Dan sekiranya anda mempunyai sebarang soalan ataupun tak faham mengenai session B ini, anda boleh tinggalkan soalan anda di ruangan komen di bawah, di mana nanti saya akan menjawab setiap persoalan yang anda ada. Okay. Sekiranya anda belum lagi subscribe ke channel Telegram khas ini, dalam channel Telegram khas ini anda boleh dapat tahu mengenai tips-tips penting dan juga contoh soalan yang saya kongsikan dalam channel Telegram khas ini. Dan jika sekiranya anda tidak mempunyai Telegram, anda tak perlu risau, anda boleh juga sertai email list ataupun mailing list utama untuk peperiksaan pembantu pertanahan awam tahun 2020 ini, di mana dalam mailing list ini saya juga akan kongsikan tips-tips dan juga contoh soalan untuk anda cuba ataupun anda buat latihan. Okey, saya rasa sekian dahulu untuk video pada kali ini. Dan sekiranya anda mempunyai sebarang soalan, anda boleh tinggalkan soalan anda di ruangan komen. Nanti insyaAllah saya akan menjawab setiap persoalan yang anda ada. Okey, kita jumpa lagi pada video akan datang. Sekian, terima kasih.